Hai guys, kembali lagi dalam channel Pumpang Pumpang Siap. Okey, hari ni aku nak share dengan korang resepi popiah Vietnam atau Vietnam Spring Roll. Sangat sedap, sangat senang. Okey, jom kita start. Bahan-bahan untuk popiah Vietnam ialah rice paper, udang yang siap direbus dan dibuang kulit, sayur salad, timun, bihun siap direbus atau dicelurkan, dan daun ketumbar. Bahan-bahan untuk kuah popiah Vietnam pula ialah 2 ulas bawang putih, 2 tangkai cili padi, 4 sudu sos cili Thai, 2 sudu sos ikan, 1/2 cawan air, 1 sudu jus limau, dan 1/2 sudu tepung jagung dan sedikit air. Mula-mula, mana-mana sayur yang besar tu aku potongkan bagi kecil sikit. Basahkan piring dengan sedikit air supaya rice paper nanti tak melekat. Kemudian, celupkan rice paper ke dalam air. Selepas tu, letak dekat atas piring yang telah kita basahkan tadi. Kemudian, letaklah sayur salad, timun, daun ketumbar, udang dekat atas rice paper tersebut. Kalau korang ada isi ketam, korang boleh letak isi ketam. Kalau tak ada pun tak apa. Oh ya, untuk seekor udang aku belah menjadi 2. Kalau korang ada banyak udang, korang tak nak belah pun tak apa. Selepas itu, korang gulungkan kemas-kemas. Eh korang, dah siap gulung baru aku teringat yang aku lupa letak bihun. Nanti korang letak bihun ya kat dalam. Untuk buat kuah pula, panaskan 1 sudu minyak, kemudian masukkan hirisan bawang putih, masukkan hirisan cili padi, kacaukan sehingga naik bau, kemudian masukkan air, masukkan sos cili Thai, masukkan sos ikan, kacaukan sehingga mendidih. Time ni kalau korang nak masuk sedikit gula dan garam pun boleh, tapi aku tak nak masukkan sebab sos cili dan sos ikan aku dah secukup rasa. Bila dah mendidih, masukkan jus limau. Kalau korang nak kuah yang sedikit pekat, masukkan tepung jagung, tapi kalau korang tak ada tepung jagung, tak payah masuk pun tak apa. Kacau sedikit sehingga mendidih, kemudian tutup api. Popiah Vietnam is done! Serius sedap, aku memang suka tau popiah Vietnam ni. Kalau korang tengah diet, aku syorkan korang boleh makan kot benda ni sebab sangat vegetarian. Eh korang, jangan lupa subscribe, like, share and komen tau. Jangan risau, channel aku ni banyak sangat resepi yang senang untuk korang ikut. Thank you.